Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah, mari mengenal pahlawan kita, Tun Datuk Haji Mustapha Datuk Harun. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Tun Datuk Mustapha bin Datuk Harun, 31 Julai 1918 hingga 2 Februari 1995, merupakan Yang di-Pertua Negeri Sabah pertama dan Ketua Menteri Sabah ketiga. Beliau digelar Bapa Kemerdekaan Sabah dan Bapa Pembangunan Sabah. Beliau dilahirkan pada 31 Julai 1918 di Kampung Tempakan, Kudat, Sabah. Beliau adalah anak keempat Datuk Harun, Datuk Nasiruddin dan Nuraini Abdul Rahim. Bapanya berbangsa Suluk dan ibunya adalah Bajau Benaran. Adik-beradik beliau terdiri daripada Dayang Lana, Dayang Bidari, Dayang Siti Sara iaitu Dayang Pindau, Dayang Harum, Datuk Muhammad, Dayang Tahiran, Datuk Aliuddin, Dayang Hadijah dan Datuk Abdul Salam. Beliau mempunyai 5 orang isteri dan antaranya ialah Topuah Hajah Rahma Haji Jurkenain dan dikurniakan beberapa cahaya mata. Isteri yang pertama meninggal dunia, tiada anak. Almarhum Datuk Abdul Hamid, Dayang Maimunah dari isteri kedua, sumber lisan dari anaknya Dayang Maimunah. Datuk Baharuddin, Datuk Kamaruddin, Dayang Zawiyah dari isterinya kelima, Topuah Rahma Kacukan Bajau Kagayan Suluk, Dayang Zulfa dari isteri bangsa Cina, Dayang Rosna, Dayang Amina, Dayang Marina dan Datuk Harun dari isterinya orang Inggeris. Isterinya Hawiyah Panglima Muhammad, 82 tahun, meninggal dunia pada 13 Disember 2011 di Penampang. Hawiyah berasal dari kampung Pulau Mandidara Bangi. Anaknya ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah kawasan Bangi Datuk Amir Kahar Tun Mustapha. Dia mendapat pendidikan
di SRK St. James Kudat. Seterusnya, mengikuti kursus pertanian Lembaga Kemajuan Industri Luar Bandar, yaitu RIDA, pada tahun 1951 hingga 1952 di Serdang Selangor. Pada tahun 1959, beliau menyertai kursus Bahasa Inggris dan Politik di England. Pada tahun 1928, ketika berusia 10 tahun, beliau bekerja sebagai pelayan rumah kepada Residen Kudat Syarikat Berpiagam Borneo Utara, E.W. Morel. 6 tahun kemudian, beliau menjadi di pejabat daerah Kudat. Pada 1 Februari 1937, beliau dilantik sebagai Ketua Anak Negeri dan Pemungut Cukai Candu. Beliau adalah pejuang pembebasan Borneo Utara ke atas tentera Jepun sewaktu zaman akhir penjejahan Jepun. Tun Mustafa telah bertindak menentang tentera Jepun dan pihak Jepun telah menawarkan ganjaran wang untuk menangkap Tun Mustafa. Sewaktu pemberontakan Albert Kwok, Albert Kwok telah mengajak Tun Mustafa untuk sama-sama menyerang Jeselton, tetapi beliau menasihatkan Albert Kwok bahawa belum tiba masanya untuk memberontak. Persediaan dan perancangan rapi adalah diperlukan. Albert Kwok telah bertindak sendirian. Walau bagaimanapun, orang-orang Tun Mustafa dari suku Bajau Banaran dan Sulu dari Mantanani dan Inanam di bawah pimpinan Panglima Ali dan beberapa pemimpin Bajau Suluk yang lain telah sama-sama berjuang dengan Albert Kwok. Pada tahun 1944, beliau telah berlayar menggunakan kapal layar Bajau jenis Kumpit ke Palawan, yaitu Filipina, bersama-sama sahabatnya Haji Japar dan seorang lagi untuk meminta bantuan tentera Amerika di Filipina. Sewaktu di Pulau Belambangan, yaitu Mbangi, Tun Mustafa dan Haji Japar telah bertempur dengan 5 orang tentera Jepun dengan bersenjatakan parang, yaitu barung, senjata pusaka dari Datuk Paduka Mat Saleh, dan mereka berjaya membunuh kesemua tentera Jepun. Tun Mustafa telah memenggal kepala tentera Jepun yang dibunuhnya untuk dibawa menemui Jeneral MacArthur, Ketua Tentera Amerika Syarikat yang berpangkalan di Filipina, untuk mendapatkan bantuan senjata bagi menentang tentera Jepun di Sabah. Sewaktu Tun Mustafa di Filipina, bapanya telah meninggal dunia dan adiknya pula, Datuk Muhammadun, bersama-sama sahabatnya, yaitu sepupunya. Ali Basah telah ditangkap oleh tentera Jepun di perairan Pulau Bangi sewaktu mengintip pergerakan tentera Jepun untuk memastikan pelayaran Tun Mustafa ke Palawan selamat. Pada waktu itu, pihak Jepun menyangka bahawa yang ditangkap itu adalah Datuk Mustafa, tetapi mereka tidak tahu Datuk Muhammadun telah disiksa oleh tentera Jepun dengan diikat di palang kayu. Dihiris-hiris badannya dan lukanya dibubuh garam. Beliau dijemur di panas terik matahari, diberi minum air sabun
dan dipukul perut dan badannya oleh tentara Jepun. Ali Basa pula telah digantung di kerakit Pulau Bangi selama 3 hari 3 malam dalam keadaan kepala ke bawah dan kaki terikat di atas. Beliau juga disiksa dan dipukul oleh tentara Jepun. Selepas 3 hari, Ali Basa dan Datuk Muhammadun telah dibawa berlayar ke Kudat. Datuk Muhammadun telah memberikan amanah akhir kepada Ali Basa agar beliau mencari jalan untuk melarikan diri dan memberitahu Tun Mustafa mengenai penangkapannya, dan beliau berpesan agar membela kematiannya nanti. Ali Basa telah berjaya melarikan diri dengan terjun ke laut di perairan Pulau Balak-Balak Bangi dalam keadaan kaki tangan terikat dan tanpa berpakaian. Menurut beliau, sewaktu berada dalam air laut, ikan hiu hanya mengelilingi beliau dan beliau boleh bernapas dalam air. Air laut tidak mengenai hidungnya. Dalam jarak sejengkal, beliau berjaya membuka ikatan di kaki dan tangannya dan berenang ke Pulau Balak-Balak Bangi. Sewaktu terjun ke dalam laut, beliau telah dihujani dengan peluru meriam dan senapang tentara Jepun, namun tidak langsung mengenai tubuh badannya. Keberanian Datuk Muhammadun dan Ali Basa telah diabadikan dalam syair Perang Sabil dalam versi bahasa Suluk untuk menaikkan semangat jihad tentera gerila di Sabah. Sewaktu Tun Mustafa telah kembali ke Sabah, beliau amat marah dengan kematian adiknya. Tun Mustafa telah menubuhkan dan mengetuai tentera gerila Bumi Putra Sabah dengan berpangkat kapten. Pasukan tentera gerila ini telah disertai oleh orang-orang Bumi Putra dari suku Suluk, Bajau Banaran, Kagayan, orang Sungai, orang Lungus, dan dusun dari Kudat, Kota Merudu, dan Pitas. Beliau bermula dengan pangkat prebet dan setelah itu dinaikkan pangkat ke sarjen di dalam bahagian perikmatan perisikan rahsia. 5 April 1945, Tun Datuk Mustafa dinaikkan pangkat letnan. Selepas itu, beliau menjawat jawatan Kapten Gerila British di Borneo Utara di bawah pimpinan Kolonel RGPN Komba, bekas pegawai daerah Kota Belud. Sewaktu melawan tentera Jepun, pasukan gerila Tun Mustafa telah terlibat dengan beberapa pertempuran di Kudat, Kota Merudu, Pitas, Kota Belud, dan Pulau Bangi. Sewaktu fasa akhir melawan tentera Jepun, Tun Mustafa telah menempatkan semua keluarga dan sanak saudaranya yang ingin berpindah ke sebuah tempat persembunyian yang dikenali sebagai Tapokan di kawasan Telaga Pitas. Sekembalinya British dari Perang Dunia Kedua, beliau menyandang kerusi Ketua Anak Negeri Kelas 1, membawa gelaran Orang Kaya-Kaya, OKK. Beliau telah memperjuangkan kemerdekaan Sabah dan atas kepimpinannya sewaktu melawan tentera Jepun di Sabah. Beliau telah diberi mandat untuk memimpin Sabah
bagi mencapai kemerdekaan. Setelah itu, tiba saat gilang gemilang apabila Sabah merdeka dalam Malaysia. Beliau dilantik sebagai Yang di-Pertua Negeri Sabah. Selepas 2 tahun memerintah negeri Sabah, akhirnya pada 16 September 1965, beliau meletakkan jawatan sebagai Yang di-Pertua Negeri Sabah dan menyerahkan jawatan kepada Tun Pengiran Ahmad Rafi. Beliau menjadi Ketua Menteri Sabah pada tahun 1965 hingga 1973. Beliau adalah pengasas Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu, iaitu USNO. Beliau juga pernah menjadi Presiden Perkem pada tahun 1977 hingga 1979 dan Presiden Pertubuhan Islam Sabah Bersatu, iaitu USIA. Beliau juga ahli Royal Commonwealth Association dan Commonwealth Parliamentary Association. Pada tahun 1972, beliau menjadi pengerusi Persatuan Peladang Kebangsaan. Beliau juga pernah menjadi Ketua Pengakap Negeri Sabah dan dianugerahkan pingat semangat padi sekitar November 1973. Februari 1990, beliau dilantik menjadi Pro-Kanselor Universiti Pertanian Malaysia.